Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Salah seorang kanak-kanak yang kritikal selepas termakan keropok segera yang dicampur racun tikus meninggal dunia selepas 4 hari bertarung nyawa. Muhammad Akil Syauqi Abdul Rahman, 3 tahun, menghembuskan nafas terakhir di Hospital Besar Pulau Pinang pukul 8.30 pagi tadi. Perkara itu disahkan Ketua Polis Daerah Kulim Superintendent Muhammad Azizul Muhammad Khairi. Semalam, ibu kanak-kanak itu, Nur Ain Hasnur Rizal, memberitahu anak sulungnya itu paling kritikal berbanding adiknya, Muhammad Luth Syauqi, 2 tahun, kerana langsung tidak memberi tindak balas. Kejadian pada 7 Julai lalu disedari ibu mangsa selepas mendapati kedua-dua anaknya muntah dan mulut berbuih setelah termakan keropok segera yang mengandungi racun tikus. Laporan polis masih boleh dibuat walaupun pagar balai polis ditutup selepas 10 malam. Kementerian Dalam Negeri KDN memaklumkan jawapan Menteri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail di Dewan Rakyat semalam merujuk kepada garis panduan dan langkah berjaga-jaga bagi balai yang dikategorikan berisiko terhadap ancaman. Menurut kenyataan KDN adalah tidak munasabah apabila kenyataan tersebut ditafsirkan sebagai tutup pagar secara total. Sedangkan polis bertanggungjawab untuk kawal keselamatan dan ketenteraman awam. Pada sesi soal jawab semalam, Datuk Seri Saifuddin berkata inisiatif tersebut sebagai langkah keselamatan berikutan insiden serangan di Balai Polis Ulu Tiram Johor baru-baru ini. Arahan itu dilaksanakan bagi mengimbangi antara keperluan masyarakat untuk ke balai polis dan menjaga keselamatan anggota yang bertugas. Kompaun lebih 1.574 juta ringgit dikutip bahagian penguatkuasa JPJ Perlis bagi tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Ia meningkat 37.56% berbanding tempoh sama tahun lalu. Menurut pengarah JPJ Perlis Fatimah Muhammad Alipiah, kompaun dikutip hasil 13,430 notis saman atas pelbagai kesalahan yang dikeluarkan ke atas pengguna jalan raya. Antara kesalahan tertinggi direkodkan ialah berkaitan pelesenan kenderaan dan tiada perlindungan insurans sebanyak 5,796 notis saman. Diikuti 2,902 kes bagi kesalahan pelesenan pemandu dan 2,109 kes berkaitan kesalahan teknikal. Gara-gara mahu elak dicekup pihak berkuasa, seorang kru kapal nelayan tempatan dikhuatiri lemas selepas bertindak terjun ke laut semasa ditahan Maritim Malaysia. Kejadian berlaku pukul 9.50 malam tadi di kedudukan 4.1 Batu Nautika Barat Muara Kuala Kedah ketika Op Aman dan Op Tiris 3.0. Pengarah Zon Maritim Kuala Kedah, Komander Maritim Nur Azrianti Ishak berkata, Bot Ronda Maritim Malaysia Zon Maritim Kuala Perlis mengesan kapal berkenaan dalam keadaan mencurigakan. Menyedari kehadiran pihak berkuasa, kapal tersebut memecut laju. Seorang kru disyaki telah bertindak terjun ke laut setelah kapal terbabit ditahan dan disoal siasat. Susulan itu, Maritime Rescue Subcenter MRSC Langkawi telah mengkoordinasikan operasi cari lamat. Sekian Semasa 12 dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.